Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Atirah binti Abu Had. Nombor metrik A171983. Pelajar program pengajian Arab dan Tamadun Islam. Fakulti Pengajian Islam. Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi. Saya berada di bawah seliaan Dr. Zulkarnain Muhammad. Pada hari ini, saya akan membentangkan latihan ilmiah saya yang bertajuk Perbezaan Tahap Penguasaan Bahasa Arab di kalangan pelajar tingkatan 3 Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan dan Ma'ad Sultan Ahmad Syah Al-Tin. Slide yang pertama ialah latar belakang kajian. Pengajaran bahasa Arab di Malaysia telah bermula sejak awal kedatangan Islam lagi. Pengajaran Bahasa Arab pada peringkat permulaan bertujuan untuk memahami tentang Islam dan sedikit sebanyak untuk mudah melakukan amal ibadah. Pengajiannya berkembang di pusat-pusat pengajian Islam yang diberi nama Pondok. Mata pelajaran Bahasa Arab juga telah diperkenalkan di sekolah-sekolah menengah kebangsaan dan mewujudkan satu kelas aliran agama KAA di sekolah tersebut. Pengenalan mata pelajaran Bahasa Arab ini mendapat sambutan yang menggalakkan daripada pelajar dan ibu bapa. Hal ini menunjukkan bahawa mata pelajaran ini mendapat tempat yang terbaik daripada sebelumnya serta tahap penguasaan bahasa Arab telah menyeluruh dalam kalangan para pelajar dari sekolah SMKA, SMA, SABK dan KAA. Slide yang seterusnya, permasalahan kajian. Penguasaan bahasa Arab bagi sekolah yang terlibat pada hari ini sangat mendukacitakan. Hal ini kerana terdapat pelbagai kemungkinan masalah yang timbul merupakan faktor yang boleh mengundang kepada perkara negatif kepada silibus bahasa Arab itu sendiri. Dari segi pengajaran guru, kebanyakan guru pada hari ini tidak menitikberatkan tentang tanggungjawab mereka dalam mendidik tetapi hanya mengambil sikap sambil lewa dalam proses pengajaran bahasa Arab. Selain itu, Status sekolah juga mempengaruhi penguasaan pelajar seperti sekolah menengah agama yang berada di kawasan pedalaman dan sekolah menengah agama yang berada di kawasan bandar. Oleh sebab itu, saya terpanggil untuk mengkaji dengan lebih mendalam tentang masalah ini. Seterusnya, kita pergi kepada objektif kajian ini. Yang pertama, mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi pengajaran dan penguasaan bahasa dalam pembelajaran bahasa Arab. Yang kedua, menentukan tahap penguasaan bahasa Arab di kalangan pelajar. Kedua-dua slide ini, kedua-dua objektif ini akan terjawab pada slide yang seterusnya iaitu slide dapatan kajian. Seterusnya ialah metodologi kajian. Pendekatan yang saya gunakan dalam kajian ini ialah yang pertama, lokasi. Lokasi yang telah ditentukan ialah Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan Kuantan dan Ma'ahad Sultan Ahmad Shah Adini Ad Jengke. Seterusnya ialah kaedah kuantitatif. Kaedah yang kedua ialah kaedah kuantitatif iaitu kaedah yang dilakukan menerusi reka bentuk kajian. Kajian kuantitatif merupakan kajian yang menggunakan maklumat atau data yang bersifat kuantitatif. Reka bentuk kajian sememangnya melibatkan beberapa aspek penyelidikan seperti strategi, permasalahan yang melibatkan sebab dan akibat. Seterusnya, instrumen kajian. Kajian ini juga menggunakan kaedah pengedaran borang soal selidik yang merangkumi bahagian A dan B. Instrumen kajian atau alat pengukuran sebagai alat yang digunakan untuk mengumpul data kajian yang berkaitan dengan responden. Seterusnya ialah populasi kajian. Kajian ini melibatkan dua buah kelas pelajar tingkatan 3 bagi kedua-dua buah sekolah tersebut. Setiap sekolah mempunyai 30 orang responden dan kesemuanya berjumlah 60 orang responden. Slide yang seterusnya merupakan slide sambungan bagi metodologi kajian. Pengganji menggunakan kaedah menganalisis rekod kemajuan pelajar bagi mengumpul data-data yang melibatkan penguasaan mereka dalam bahasa Arab. Seterusnya, dapatan kajian. Pada slide ini, saya telah membentangkan jumlah responden mengikut sekolah yang dipilih. Seterusnya, hasil dapatan Hasil kajian mendapati bahawa majoriti pelajar di Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan Secara amnya dapat menguasai bahasa Arab kerana mereka berminat untuk mempelajarinya. Majoriti pelajar madrasah pula tahap penguasaan bahasa Arab mereka berada pada tahap yang sederhana. Hasil dapatan kajian menunjukkan pelajar Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan dapat menguasai kemahiran menulis dan bagus dalam menjawab soalan kefahaman melalui perkataan bahasa Arab. Manakala majoriti daripada pelajar Sekolah Maahad SAS dapat menguasai aspek mutola. Slide yang seterusnya ialah rumusan. Kajian ini dilakukan untuk mendapatkan maklumat daripada pelajar tingkatan 3 di Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan dan Maahad As Sultan Ahmad Shahuddin berkaitan dengan tahap penguasaan bahasa Arab dalam mata pelajaran bahasa Arab. Untuk mengetahui perkara tersebut Kajian ini telah mengenal pasti tahap penguasaan pelajar terhadap mata pelajaran bahasa Arab di kalangan pelajar tingkatan 3, 3. Selain daripada itu, kajian ini adalah bertujuan untuk menentukan tahap penguasaan dan pencapaian bahasa Arab pelajar. Sekian terima kasih.